Halo, selamat sejahtera semua. Bersama dengan saya, Cikgu Terry. Hari ini, kita akan belajar mengenai topik di dalam bab 6 tingkatan 5 iaitu prosedur penubuhan perniagaan milikan tunggal. Langkah-langkah pendaftaran perniagaan milikan tunggal. Yang pertama, mengisi borang carian nama. Kedua, mengisi borang A. Ketiga, menyerahkan borang A di kaunter SSM. Keempat, mendapatkan borang B. Berikut merupakan contoh borang carian nama ataupun dikenali juga sebagai borang DNA42. Untuk mengisi borang carian nama, pemohon diminta untuk mengisi 3 cadangan nama perniagaan mengikut susunan keutamaan. Hanya nama perniagaan yang belum didaftarkan oleh perniagaan lain dan mematuhi undang-undang sahaja yang boleh digunakan. Bagi pemohon yang ingin menggunakan nama mereka sendiri seperti dalam kad pengenalan sebagai nama perniagaan mereka, pemohon tersebut tidak perlu memohon pelulusan nama. Setelah permohonan carian nama perniagaan diluluskan, langkah yang kedua adalah pemohon dikehendaki untuk melengkapkan borang pendaftaran perniagaan baru ataupun dikenali sebagai borang A. Borang A mengandungi 2 halaman, iaitu halaman hadapan, pemohon hendaklah mengisi maklumat perniagaan. Manakala halaman belakang, pemohon diminta untuk mengisi maklumat pemilik. Setelah selesai mengisi borang A, pemohon hendaklah menyerahkan borang A beserta dengan salinan kad pengenalan dan bayaran pendaftaran di kaunter SSM. Akhir sekali, pemohon akan menerima sijil perakuan pendaftaran pun dikenali sebagai borang D. Sijil perakuan pendaftaran ialah merupakan dokumen rasmi yang menunjukkan kebenaran menjalankan sesuatu perniagaan. Okey, begitulah tadi 4 langkah penubuhan perniagaan milikan tunggal. Sekian sahaja daripada cikgu. Kita akan jumpa lagi di kelas yang akan datang.